闇から生まれ闇に潜む私だけど、いつかはこの手で闇を葬りたい。我が魔法は心の動くまま。壊してやる。Saya besar biarlah. Kalau main klasik je, nak betulkan bilik je. Dia tahu band tu eh. Nani ga arou to, ore wa ore da. Testo, testo. Masa minta banyak mana ni. この拳は全てを破壊する。Aku pergi lain atas ya. Sinetsu no hikari wa kurayami o tsuki aburu. Fukushuu no hajimari yo.7だにゃ。友達になってくれるにゃ。Till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! We're equal in gold. Request backup.
살게요. 쉽게 쉽게 예. Initiate retreat. 5にいれば 5に従え. 分かった. 기도 Dari jam dulu lah guys, memang sakit oi. Kenapa ni? Gila wang tadi. Ambil lah ha. Bagi dah dulu main.
PW Light TV. Le signal vaut, et signal vaut. Yep, top. Habis mana ni, tak ada mana guys eh. Kita buat prank ini depan. Sakit woi. Tak apa, asyik baru ni senang main semua. Our turret has been destroyed. Tak beli barang tak cukup. Tak cepat lah main. Aku bawa bawah ke atas. Lagi. An enemy has been slain. Launch attack. Ambil ya. Your team destroyed a turret. Ambil ya. Ambil bahari ya. Aduh, bawah ngacau eh. Panglah main woi. Satu baju tu. Our turret is under attack. Launch attack. Our turret has been destroyed. I have been slain. Good game. Our inhibitor turret is under attack. 俺の弾の威力を知りたいかい? Sakit bodoh. Tambah tim mari bengong. Pakai impai ya, cepat ha? An ally has been
slain. Our turret is under attack. Good game. Cepat lah tank. Request backup. Kena je. Shut down. Napa? Ayoy. Aduh lah. Bug me ya. Ayoy. Thank you. Launch attack. Patut 200 dah kuat. Dah ambil je. Masalah aku. Aku wa seigi ni kate. Kore wa shinri da. Initiate retreat. Ambil bah, rambo. Sakit lah. So nak ambil low tadi. Tengok. Sakit lah. Duduk diam lah. Retreat.
자기 여이 나부터 한칸 넣어야지 하늘이 여리 Back a stone, guys. Woo, you almost had it. An ally has been slain. Initiate retreat. You almost had it. Mati, we. An ally has been slain. Kikase.Kalau aku pandai main tak apa, kalau ajar adik aku budak ah, bocah ah. Kena belajar dulu lah. Initiate retreat. Rani wey. Ayya.Initiate retreat. Ah, iya tu. Ngada, ai.Ambil ya. Tolong lah. Aduh lah. Oh, dah datang dah. Woo.Lagi, lagi. Bodoh tak elok, ayah musa ada weh. Aja betul main ambil eh.Ayah ada weh, bodoh lah.Lagi tak nak. Waduh, mana Mia lagi dulu lah.Lawang, oi. Taki, oh. Atau, dia pergi di situ, oh. Atau, dia lagi, oi. Oh. Oh my god. Wow. Senyap-senyap, dapat telah pergi.Aku tak dapat anak kecil guys. Badan dulu sakit ah. Aku nak cuba bawa Laila boleh tak? Your team destroyed a turret. Tak pet speed sir. Initiate retreat. Menang guys.Aku MVP. Dua kali dah MVP ni.
Boleh buat dua video, guys, ya. Sejam dua video siap lah dulu.